Itulah sebuah video memaparkan tindakan seorang lelaki yang cuba menendang sebuah kereta. Menerusi video yang dikongsikan dapat dilihat, penunggang motosikal tersebut cuba mencelah di antara dua buah kenderaan, biarpun secara jelas, sebuah kereta telah memberikan isyarat untuk menukar lorong. Mungkin niatnya menendang kereta untuk tunjuk Samsung, namun tanpa disangka, penunggang motosikal tersebut akhirnya tertukar status daripada Samsung menjadi Mr. Cinderella. Dia nak sepak kereta tu, slipper jatuh.